Alhamdulillah, kita diberi kesihatan dan kesempatan untuk sambung pelajaran kita dalam memahami Lughatul Arabiyyah. Semoga Allah mudahkan untuk kita memahami soal bahasa ini. Okay. Saya boleh cek semalam fraction ni. Saya boleh cek dalam Quran tu. Surah An-Nisa tu. Saya boleh cek kan? Kita tengok surah Nisa ayat 12 ya. Mami. Ayat 12. Nisa ni. Oh, okay. Walakum nisfu ma taraka azwajukum lakunna walada. Walakum, cukup faham. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahu lakunna walad. Cuba faham makna tu. Walakum lakum untuk kamu lah an nisfu nisfu separuh. Dengar, okey. Mataraka azwajukum. Apa yang ditinggalkan? Ma apa? Taraka, tinggalkan. Dia tinggalkan. Azwajukum. Azwajukum tu, iaitu jamak tu kan? Isteri-isteri kamu. Isteri kamu, okey. Illam yakun lahunna walad. Jika mereka tidak ada budak, anak-anak ya? Anak lelaki. Walad. They don't have any child. You have half of what she leaves behind. Okay. Kalau isteri meninggal, suami dapat setengah. Kalau tak ada anak. Tapi kalau dia ada anak, fa'inkan lahunna waladun falakum ar-rubu'u. Ar-rubu'u akanah. Bukan yang rubu'u ni. Ar-rubu'u. Ar-rubu'u mimma tarakna. And for you, quarter of what they have left behind. Mula tadi separuh. Yes. Tapi kalau ada anak, dapat quarter. Right. Ini siapa yang dapat ni? Suami yang dapat ni kan? Suami dapat, ya. Yeah. Kalau isteri ada harta lah. Isteri tak ada lah. Okay. Membak ni wasiatin yusi nabiha audain. Walahunna untuk mereka, for the wives, okay. Rubu'u, quarter, if you have left behind wealth and you do not have children, ya. Yeah? Kalau suami meninggal, isteri dapat quarter saja. Kalau tak ada anak. Tak ada anak. Tapi yang untuk suami dapat setengah kalau tak ada anak. Tapi kalau dia ada anak, falahunna sumunu 1/8, ya. Yeah? Mimma taraktum. So itulah saya nak tunjukkan dalam Quran. This rubu'u, sumunu and khumsun tak adalah because it's not part of the faraid. Eh? Tapi dia punya wazan is fu'ulun. Eh? Fu'ulun. Okay. Fu'ulun. Okay. Right. Okay. Arba'ata Asyar. Sambung pelajaran kita. InsyaAllah. Cik Haji Rahman. Kawin jumali. Jumalan. Kawin jumalan. Musta'milan. Al-kalimati atiyati. Atiyata. Atiyata. Use the words in the sentences. Gunakan perkataan hati untuk buatkan ayat. Buat ayat. Yes. Dakhala. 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 Maksud dia apa dakhala? Dakhala ni. Masuk. Have entered. Entered. Entered lah. Nak buat ayat macam mana? Nak buat ayat. Ali masuk ke masjid setelah mendengar. Ali masuk ke masjid sebelum azan. Okay. Aliun. Aliun dakola
Al-masjidah qabla azan. Azanun. Qabla azani ya. Azani. Qabla azani. Yes. Okay, good. Balik. Okay. Yang kedua. Bahasa an. Bahasa an. Dia bahasa an apa maksud dia? Searching. Nah, he search for Search for. Search for ya. He searched for kan bahasa yes, tu he hua yes, kan hua kan hua yes okay okay bahasa sana bahasa Melayu dululah dia he searched for his sons in the playground okay bahasa an ibnauhu mal an apa bahasa an ibnauhu singular lah ya. Oh ibna. An ibnihi. Nak jamak ke plural? Anak-anak ke anak seorang je? Kalau ibna uhu abna'i. Ibna abna'i. Kalau abna'i. Kalau plural abna, kalau singular ibn. Ya, ya, ya. Kalau abna uhu boleh. Abna'i sebab an hafrujar. An is hafrujar. So kena abna'ihi ya. Abna'ihi. Fi mal'abi. Fi mal'abi. Sebab hafrujar. Bahasa an abna'ihi. Fi mal'abi. Fi mal'abi. Fi mal'abi. Okay. Fi mal'abi. Okay. He looked for his son, children, the playground. In the playground. Fil mal'abi ya, in the playground. Ya, in. Okay, Salma. Salma, third one. Al usbu'ul madi. Last week. Last week, okay. Zahaba al mustashfa al asbuk al madi. Apa? What do you want to say here? He goes to the hospital last week. Zahaba, okay. Zahaba. Zahaba al mustashfa. Ila. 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 Oh, ila. Okay. Zahaba ilal al mustashfa fil usbu al madi fi fi usbu il madi fi usbu il al madi yes oh okay fi alright so he went to the hospital last week yeah yes fi. Al-Barihata. Yesterday. I and my mother went to the market yesterday. Okay. Zahabtu ana wa ummi ala al-suqu ila al-suqun ila al-suqi Al-Barihata. Yes. Al-Barihata. Saya masih ada masalah dengan Majrur, Marfu,
apa mansub ni aja. Okay, jadi you said zahabtu ma'a ummi, bukan anak. I and my mother. Tak payah. Bila zahabtu, saya pergilah. I went with my mother. So zahabtu dah. Zahabtu ma'umi. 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 With my mother. Ma'umi. Ila suki. Al-suki. Al-barihata. Yes. Correct. Apa yang tak faham tadi? Yang atas bawah. Yang atas bawah tu. Bolehlah kalau apa maju, kalau maklum B tu dia bertanda atas, dia ya? Atas kan, atas. Yes. Kalau apa? Kalau ada lah. Kalau ada fa'il dia tanda okay. Depan. Depan. Doma. Macam ni tadi kan, dakhala aliyun kan? So aliyun sebab dia fa'il ya. Kalau tadi zahabtu ma'a ummi, I went with my mother to the market. Ila suki sebab ada ila. Ila sebab huruf jar dia kena tanda bawah lah, majrur tanda kasrah. Okay. Ya, ya, betul lah what you said, semua betul, tapi dia nak kena conscious bila ada huruf jar mesti tanda bawah. Itu yalah. Fa'il mesti tanda depan ya. Maful lebih tanda atas. Al-Bariha ni memang tak lah sebab dia yesterday ya. Dia tak tukar ya. Bariha tak. Kalau last night kita buat cara lagi. Last night. Masa'an. Last night. Masa is malam. Malam lah. Last night sekejap. Last night. Kita bahasa Melayu kita, semalam atau kemarin kan. Al-Layla al-Madiyah. Al-Layla al-Madiyah. Yani al-Usbu' al-Madi. Okay. Al-Layla. Al-Layla. Al-Layla al-Madiyah. Al-Madiyah. Sebab dia tambah buta, dia kena dari tambah buta agak. Ini al-Usbu' al-Madi last week. Ini al-Layla al-Madiyah last night. Katakan, zahabtu ila baiti ummi al-Layla al-Madiyah. Fi laylatil madiyati, yeah. I went to my mother's house last night. Right? Ziaratun, Khalid. Okay. Nak buat macam ni lah. I have benefited from the visit to England. Okay. Panjangnya. Dah, Haji Rama buat ayat. Oh, payah-payah malu pula saya. I have benefited from the visit to England. Okay. Okay. Istafadtu diyaratan fil inkil tarro. Istafadtu diyaratan. First time tu dengar. Apa tu ayat? Istafadtu mendapat faedah ataupun benefited. Yes. Macam mana you spell? Alif sin. Alif amzah. Alif amzah sin ta fa da, dal tu. Tu untuk saya lah. Ana. Tu untuk ana lah. Istafadtu ya. Istafadtu. Ta fa tu. Istafadtu tu. Istafadtu ziyaratan fil inkil tarro. Bi ziyaratin. Bi ziyaratin. Istafadtu. Oh, ada di. Li
Ziyaratin li'inkil tarro. Yes. Nak lawan Haji, Haji Rahman ni. Boleh, okay. boleh tu. Boleh. Okey. Laqad istafadtu bi ziyaratin ila Inggeltara. Inggeltara. Right. Zoo. And Dr. Izan, zoo. Dr. Izan. Zoo tu apa? Possess. Possess. Yes. That possess. Zal, wow. Zoo, ya. Yeah. Dia untuk the. Zakar, ya. Yeah. Zakar. Buat dulu, saya nak pergi tanda sekejap. Ya. Okay. Fikir dulu. Ah, boleh buat ayat power-power lawan Haji Rahman. Haji Rahman tadi buat ayat apa? Oh, hebat. Ha? Ni dia, yang ni dia suruh pakai all the sentences kan? Bukan. Pick one word. Use these words in the sentence? Yeah, your turn will be to use the word zoo. Zoo. Zoo tu senang sikit sebab kita dah belajar banyak tu zoo. Page 70. Page 70. Page 70 banyak zoo. Ya, yeah, betul, betul. Ya, yeah, sekejap tengok. Oh, ya kat nama gym ni. Zoo. Manzalikal. Lagi tak ada semalam. Eh, tak ada. Tak tengok lagi video. Dia dah upload ke video? Video semalam Dana dah upload ni? Dah. Tapi dia lewat sikit. Tak sempat tengok. Tapi you tengok page 70 je. Banyak. 70 ada alif. Alif tu. Ainal kitabu zu ila fil mar, baju merah. Aina tu di mana? Where buku. Where is the book? Yang cover dia merah. With the red cover. Where's the book with the red cover? So, okay. So I can say so. Atas ala kan? Ala. Ala. Maktabi. Meja maktabi. So ala maktabi. Zu tu ingat ya. Dia mempunyai that possess, that has. Okay dah. Dah ayat dia. Belum, tengah fikir. Okay, I want to say atas meja tu there on the book, there on the table is the book with red cover. Okay. The book. Red cover boleh. Boleh. Alkitabu. Okay. Alkitabu ala maktabi. Zul lah tak? Zul ya. Zul ya. Alkitabu zul khilafil. Zul khilafi apa? Khilafil merah al ahmari. Ahmari. Alal maktabi. Alal maktabi. Oh, kan maktab dulu. Tak. Alkitab. The book with the red cover is on the table. It's on the table, ya. Yeah? Okay. Atau nak start dengan Zalika. Oh, Zalika kitabu. Zalika. Zalikal kitabu. Zalikal kitabu. Zul filafil ahmari. Zul filafil ahmari. Alal maktabi. Alal maktabi. Okay. Okay. Right. Okay. Khalid boleh? Boleh. Power tu. Cuma nak lawan Haji Rahman sekarang lah. Next one. Rahman kena repeat lah. Dia punya word. Dah tak dengar tadi. This one. Salma. This food. Enak ya? Hafitu. Apa dia? Saya hafal setengah surah Al-Mulk. Okay.
Hafiz so, tu. Hafiz tu nisfu suratul al-muk. Hafiz tu nisfa. Oh, nisfa. Min. Min suratil muk. Suratil muk. Nah, hafiz tu nisfa min suratil muk. Min suratil. Min suratil muk. Yes, hafiz tu. Hafiz tu nisfa min surat suratul muk. Yes. Okay. Kalau nisfu, nisfu. Dia sebab maaf lebih ya. Okay, kalau nak buat nisfun tu, nisfun kena guna lain lah. Sistem depan ke? Nisfun. Nisfun tak dia kena buat ayat lain lah, tak boleh jadi makhluk lebih lah. Yalah, jadi kena guna ni lah apa? Fi'liyah lah. Jumlah ismiah lah. Jumlah ismiah. Tak juga jumlah ismiah macam tadi ayat Quran tadi kan. Walakum nisfu. Okay. Kan? Oh, patut ambil ayat An-Nisa ya tadi. Confirm betul cikgu tak boleh kata salah punya. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ma taraka azwajukum. Lam yakun lahunna walad. Lahunna walad. Lupa nak bagi tip tadi. Sebenarnya kan macam ziaratun tu saya buat ayat itu istafatu bi ziaratin jadi payah juga ziaratun ni payah juga susah juga susah kerja tu orang Malaysia susah itulah baik saya kan istafatu li dia kena ziaratin kan yes jadi nah maf'ulun bih dia tu nampak tapi tidak obvious sangatlah sepatutnya buat ayat ni maf'ulun bih tu yang mansub baris atas kan kan tapi payah satu saya kata payah tu ziaratun okey alright okay. Siapa nama? Ini Haji Rahman. Kalimatul jadi. Al-kalimatu jadi datu. Words. Baca. Baca the whole line eh. No, don't. Make Nasatun maksud dia Nasatun broom ya broom penyapu ya. Broom penyapu jamak dia maka nisu okey sulamun sulamun staircase jamaknya salah limu yes Salah limu. Okay. Lain sangat bunyi. Mana rotun minaret. Menara rotun. Jamak dia. Mana iru. Mana iru. Okay. Alright. Khalid. Nazaratun. Nazaratun ni sepasang semi mata ya. Yes. A pair of specs kan. Spectacles. A pair of spectacles. Jamak dia ialah nazaratun. Maknanya beberapa pasang semi mata. Yes. Okay. Ajalatun ialah roda, wheel. Jamak dia ialah ajalun. Wheels ataupun roda. Beberapa roda. Okay. Lihyatun ialah janggut ataupun beard. Jamak dia adalah apa ni? Lihan. Lihan ataupun luhan. Luhan. Lihan atau luhan. Yes, jamak dia. Jamak dia ada dua. Lihan ataupun luhan.
Tapi beard macam mana nak kata single? Adalah. Ke macam mana maksud dia? Saya tak tahu. Tak boleh ya lah beard yang itu sahaja. Lihyatun. Kalau kan orang lah jawu leh. Mungkin dah. Ini berjalan lah. Kan orang dia lah. Banyak biar lah kan. Okay. Dok Izan. Yang ni. Lu. Suratun. Suratun. Surat. Gambar. Picture. So jamak dia surutun. Suwarun. Suwarun. Okay. Pictures. Izaatun. Radio station. Izaatun. Radio station eh? Yes. Yang jamak dia Izaatun. Atun. Izaatun. Izaatun. Jamak dia. Alin. Tinggi ya? Bukan tawil tinggi. Tak, alin tinggi. Tawil ini tinggi. Tall, high. Ini alin high. Ya? High, alin. High. Tinggi. Kalau tawil itu tawil orang. Tawil tall. Ataupun long. Long. Tall atau long. Ini high. Okay, high. So, Mu'annasu. Mu'annas. Oh, dia kalau mu'annas ni. Feminin. Ini muzakar. Feminin dia aliatun. Aliatun. This is feminin. Aliatun. Muzakar dia alin. Okay. Asal dia alam ya. Alin. Oh, tinggi. High. Asal apa? Ain lam ya. Yes. Asal dia. Ain lam? Ya. Yeah. Ya. Ali. Ali. Aliun. Tapi sebab dia ya dia kalau dia tanwin. Dia hilangkan kalau macam qadi ya. Qadin ya. Qadin itu ya ni tapi asal dia is qa Kodi ada ya tu. Sebab tu bila ada al kita hidupkan balik ya al kodi. Dan bila tak ada al jadi kodin. Ini pun tak ada al jadi alim. Kalau ada al ali. Ya al ali. Sebab tu dia punya mu'annas aliyatun. Ya tu ada dihidupkan balik. Okay. Qadi bila tulis remove dia jadi qadin. Bila ada al hidupkan balik ya tu. Okey. Salma. Sabun. Sabun. Sabun okey. Albarihata yesterday. Mulawanun. Berwarna. Mungkin kita akan sudah semula colorful juga lah tengok ayat juga. Sebab yang semalam kita buat tu yang asu suwaril mulawana tu colorful. Pictures. Sama lah. Tapi you can start it as colorful ataupun colored pictures lah. Okay. Sebab dia kalau in English dia you translate according to the sentence. You can say colored, colorful. So in that case kita kata colorful lah. Eh? Colorful pictures.
Kita tengok dalam dictionary pun dia akan tulis colored, multicolored, colorful. Okay. Okay. Haji Rahman. Asirun. Asirun. Apa dia? Jus. Asirun. Burtukolun. Orange. Oranges. Sobahun. Sobahun. Morning. Okay. Khalid. Kurratul adami football. Kurratus salati basketball. Nisfun one half. Okay. Dok. Masha. Walk. He walk, ya? Yeah? He walk. Dia berjalan. He walk. Past ten. Ahaza. Apa benda? Kan zal ahaza. He took. Dia ambil. Took. He took, ya. Kalau Masha, Madi, kalau present tense dia? Mama. Ya, Mash. Apa dia? Ya, something. Present tense. Ya, yeah, Yamsha lah. Yamshi. Yamshi ya, Yamshi. Madi dia Yamshi ya. Akhaza. Akhaza itu kalau kalau mudhari dia something to do with ya juga ya. Dengan kata. Ya. Kalau Akhazana. Ya huzu. Ya huzu. Okay. Yang tadi kan ya kita tambah ya sebab itu hikwa kan so, hikwa untuk mudarik pun tambah ya the first letter ni jadi sukun ya itu pun sama ya huzu yang tadi yam eh jadi yamshi. Sebab dia alif tu dia tak bunyi lah yam shi. Shi. So, alif maksudlah jadi ya, ya. Yang shi. Satu lagi? Ya. Wada'a. Wada'a. Tadi hitub. Wada'a. Akhazah hitub. Wada'a. Wada'a. Tadi ambil. Letak balik kot. Nah, dia letak. He place. Ya. He place. Dia letakkan. Kalau mudarik dia? Kalau waw, alif waw ya. Anita, alif nun. Ya juga ke depan ni? Ya, yes, ya juga. Ya juga. So, yaw something lah. Nanti kita try. Nanti kami try sekejap. Khalid. Mudarik. Masya Yamshi. Yamshi. Kalau akhoda, ya khudu. Ya ni ya huzu. Huzu. So yaudu. Tak salah. Ini lain sikit sebab dia yawat du. Tak. Siapa tahu? So dia mula dengan ya. Yes, mesti mula dengan ya lah kat hua. Sebab hua tu lah. Yang tu dah faham dah selepas dua contoh tu ya tu maknanya hua. Okey. Yang ni pun masya is hua ya. He walk. Masya tu he walk lah. He takes ya. Yeah? He walks. He took. He placed. Kudu. Ini lain sikit. Ini susah sikit. Ya doa. Yeah? Oh, wah tu langsung tak bunyi. Ya da'u. Wah hilang ya. Yeah? Langsung. Hilang. Remove the wah langsung. Ya da'u. Jadi buang. Wah. Ya, dia buang sebab dia half ilah. Tapi yang ni half ilah dia kekal. Tapi yang ni dia buang. Ya da'u.
Okay. Tak apalah, sekurang-kurangnya saya faham gini. Kalau dia okay. Mudhari', dia ada empat. Alif, ya, ta, nun. Kalau bermula dengan ya ni maknanya huwa lah ni. Yes, correct. Oh, okay. At least saya faham yang itulah. Okay. Yamshi, ya'khudhu, ya da'un. Yes. Oh, ya da'un. Okay. Ni Salma, wajada. Wajada. He found. Dalam mudarek dia? Mudarek dia. Ya. Siapa tadi atas? Ya jidu. Oh, bawah. Ya jidu. Ya. Wajada jadi ya jidu. Tapi wa doa, ya doa. Yes. Wa tu buang terus. Yes. Bukan, ya jidu. Itu satu. Yang keduanya, dia mansub. Ya doa. Tapi yang ini, ya jidu. Majrur. Sama. Dua-dua marfu. Ya da'un, doma. Ya jidu, doma. Tak. Maksudnya. Tadi doa. Tak. Dia macam ni kan. Yang ni tengok ni. Masya yamshi. Okay. Akhaza ya'khuz. Then second word tu memang akan berubah. It can either be kasrah ataupun fathah ataupun dhammah, ya. So in this case wajada dia punya madhi mudhari' dia yajidu. Okey. Wada'a mudhari' dia yada'u. Kenapa dia tak jadi wajadu? Tak, this how it's pronounced lah. Jadi mudhari' dia apa ni? Ha? Present tense. Yeah. Tapi kita tak belajar lagi ajaran Rahman. Ini cuma Haji Ajinal introduce je lah ni. Tak sampai lagi kita. Yang kita baca ni past tense ni. Semua past tense. Okay. Bahasa an. He look for. Dalam mudarek dia? Mudarek. Yabhasu an. Okay. Good. Ini kalau mudhari' ni kalau tak tahu kena check dalam dictionary, ya. dia memang susah sikit. Dia kena refer to dictionary. Kalau tak tahu the word, nak come across it, you have to check the dictionary. Okay. Ya, Syak. Sikit boleh tak? Apa benda dia? Dia ada empat kata. Mencari. Cari. Oh, cari. Search. Ha. Okay. Walaupun saya sebut tapi nak tanya. Alif, ya, ta, nun tu adalah empat huruf yang mana indicate ataupun boleh menunjukkan dia mudhari'. Yes, soalan saya. Alif tu adakah alif betul ke alif maksurah ke alif amzah ke? Oh, alif betul. Alif betul. Contohnya apa? Apa? Ayatan? Tak. Mana? Macam? Ada. Kalau alif ya tanun. Kan? Kalau wajada, ajidu. Wajada, ajidu. Ajidu. Ajidu, I find. You awak. Ya tu awak. Okay. Nana is saya. Ya is huwa. Ya is huwa. Oh bukan you, sorry. You is antum. Anta. Ha, anta tajidu lah. Oh kalau ajada tu alif amzah nampak tu kan? Yalah. Oh, jadi yang saya tanya tadi jawapan dia adalah bukan alif. Alif amzah lah. Amzah di atas alif. Oh, jadi amzah, alif yang ada amzah atas adalah untuk ana. Ya tu adalah untuk huwa. Kalau anta, kalau na, nun, nahnu. Nun, nahnu. Okay. Najidu. We find. We, okay. Oh, nun, we. Saya, ana,
Ya huwa. Yes. Okey. Okeylah, cukup sekali lah. Alif ya ta ta. Ta anta. Oh, ta anta. Alif ataupun alif amzah atas ana na wi nahnu ya huwa yes. Ta anta yes. Okeylah, faham ni pun tak mudah malam ni. Okey, soalan lain. So at least a short exposure on mudhari ya, this is dan aku banyaklah kita jumpa kan disebut ni. Tak tak asing lah, we are quite familiar. Yang dekat atas kali tu mana raton apa benda? Minaret. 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 Hmm. Menara eh. Ya, menara. Dia bukan menara yang menara. Menara. Bangunan tinggi lah yang semayak yang masjid punya kan minaret tu. Minaret. Menara tu bangunan tinggi kan. Bahasa Melayu minaret apa dia? Menara. Menara. Menara lah. Okay, you know that. Alright. Okay, rasanya Ali, Ali, hi, hi. Ani, Alin, yes. Alin, sorry. Alin ni rasanya, rasanya lah kita tak jumpa lagi. Tawil tu banyak. Atwalu dah jumpa. Dah jumpa. Oh. Ayat ni ada. Alin. Mesti dalam, dalam. Oh, ada. Al-Imaratu, building tu. Yes. Imaratu, building tu. Apartmen yang kita belajar dulu tu. Mesti ada sini. Ada, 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 ada. Yang building dalam tu ada apartmen. Dia ada sekali dengan perkataan building rasanya. Kat sini lah, not here. Yalah, yalah. Dia ada building. Dia mesti dalam ni kot sebab dia dia dalam lesson. Rasa dia sekali dengan perkataan tu, imaratun. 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 Building. Mana tunjuk tak tahu. Ada, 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 kita jumpalah imarat, imarat, imaratun, imaratun building. Tapi tak ada jumpa dalam ni pun imaratun. Ada dalam page 60 ada imaratun. Tapi imaratun. Bukan lesson, bukan lesson 7 lah. Tak, tak, lesson sebelum ni. Sebab hari ini kita lesson 7. Itulah tu saya tanya. Tapi tu. Dia kalau dia kata new words mesti dalam lesson 7 tak? Itulah, masih patut lesson 7 lah. Rasa macam tak ada. Rasa macam tak ada. Tapi lesson sebelum tu ada. Adar Susadis ada Imaratun. Ajina. Apalah Alin tinggi ya. Imar, kalau imaratun tu high building ke building? Imaratun tall building lah. Building tinggi. Bangunan tinggi kan. Sebab saya ada catat tu muka surat 60. Muka surat 60 dalam al-kalimatu al-jadidatu tu. Tu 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 tu. Ini saya catat itu high building. Yes, yes. Tapi perkataan imarat selalu bangunan yang tinggi lah. We don't say apa bangunan yang one story, we don't call imarah lah. Imarat is always mati apa bertingkat-tingkat tinggi lah, kuat kuat high. Okay. Terlanjur tu boleh tak nak jenah? Tadi kita belajar fi'il mudhari kalau ta tu anta kan. Tapi kalau tengok muka surat 51
Tak, dia ada banyak. Sebab tu untuk anta, untuk anti lain. Tapi muka surat 51. Mm-hmm. 51. Itu. Ah, bawah tu ayat yang kedua, ayat yang ketiga dari bawah. Yang ketiga ya, dari bawah. Tadkhulul maryamu. Mana ni? Dari bawah, nombor tiga dari bawah. Satu. Ah, tadkhulul maryamu. Okey. Tadkhulu tu ni tu hiya. Tapi ta juga mulanya. Ya, yes. Jadi ta ni boleh jadi anta, boleh jadi anti ke? Ya, ta hiya, hiya bukan anti, hiya. Okay. Ya, ya. Ta ni ada dua, satu untuk anta, satu untuk ankia. Perempuan, perempuan. Yes, perempuan. Untuk she lah ya. Yes, she, yes. Oh, anta tu, anta tu lelaki lah kan? Yes, second person. Ini ah, second person, person anta lelaki. Person. Oh, ataupun hia. Yeah, yes. Hmm. Ada dua. Ta ni ada dua makna ya. Anta ataupun hia. Kalau tadkhulina anti ya. Sorry, tak ada apa? Tadkhulina. Tak ada khulina. This is anti. Ya, yeah, that means she lah ya. Hmm, anta, anti, anti. You. Oh, hia, hia. Bukan, bukan hia. This you, feminine. Tak, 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 tak. Sorry, sorry, sorry. Now, I was referring to tadkhulu tadi. Ah, yes. Tadkhulu hiya, yes. Hiya, maknanya she lah. Hmm. Kalau tadkh, apa, khili ke khali? Tadkhuli, tadkhulina. Tadkhulina, ah, tu. Nah, tadkhulina is anti. Hmm. Macam yadkhulu, ya. She, huwa, ya. Yadkhulu. Kalau hum yadkhuluna. Yadkhuluna. Hum. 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 Hunna yadkhulna. Hu. Yadkhulna. Ya. Ataupun ia. Yadkhulna. Hmm. Ya, ini. Tak apa, nanti kita jumpa. Nanti jumpa. Tak tanya tu sebab ta tadi tu nampak Maryam okay. Tu ta tu. Ta ada dua lah. Anta dengan hia. Ya. Anta dengan hia. Yes. Okay. Point to remember. Okay. Ini pasal madhi ya. And the asnad dia yang for different apa domain, for different pronouns ya. Yeah. Kalau antum yakni kamu semua masculine ditambah tum ya. Tum. Hmm. You when. You it ya. Akaltum. Akaltum. Maza akaltum ya ikhwan, what do you eat brothers? So kalau kita belajar untuk antum, tambah tum je. Kalau antunna, tambah tunna ya. Zahab tunna, karak tunna, akal tunna ya. Maza akal tunna ya akhawat, what do you eat oh sisters? Okay. Karak tunna hazil majalah ya akhawat, did you read this magazine? Okay. Zahabna, we went. Okay, sami'na. Dan untuk feminine dengan masculine sama ya. Tak ada beza. Zahabna. Ra'aitumuhu. Tum. Bila jumpa dengan hu, kita tambah waw ya. Ra'aitum. Kepada ra'aitum ya. Bila nak tambah dengan domir, dia. Bila letak waw ya. Ra'aitumuhu. Ya. Ra'aituhu. Kalau dia dengan saya, tambah. Bila tak ada apa-apa. Ra'aituhu. Ra'aitahu. You saw him. Ra'aitihi. Anti. You feminine. Saw him. Ya. Bila ada T, jadi ke bawah. Ya. Bila sebelum O jadi ada tanda bawah, dia pun jadi tanda bawah. Dah.
Okay. Baituhu fi baitihi. Minhu. Jadi minhu but fi. Sebab kalau sukun, bila ia sukun dia baru jadi tanda bawah ya. Kalau yang lain perkataan dia masih maintain hu ya. Okay. Clear? Right. Di tanda bawah tu satu ya sukun, satu lagi apa? Kalau baris bawah, baris bawah sebelum itu. Macam baitihi ya. Baitihi. Raitihi. Ada contoh tu kan. Raitihi. Fi baitihi. Tu nombor empat kan, contoh nombor empat. Okay. Okay, kalau raih tu bila domain tambah waw ya. Ya. Okay. Ada soalan? Right. Ini dah macam ayat dia. Mana? Macam ra'ai macam tadi. Ra'aituhu, ra'aituhu, I saw him. Ni complete ayat dah ni. Ni one complete sentence. Ra'aituhu. Kalau kau tak bisa pisahkan ayat-ayat tu. Setelah yang mana satu fa'il, mana satu fi'il. Okey, satu kolom B boleh ke? Boleh. Ra'aituhu. Ra'a is the fa'il. Tumu ni is the fa'il. Fa'il. Who is maf'ulun bih? Who maf'ulun bih? Yani ra'a fa'il, fa'ilun, fa'il verb. Tu is fa'il, pembuat dia. Who maf'ulun bih? I saw him. Maf'ulun bih tu depan pula je. Sebab dia dia domain dia mabni, dia tak berubah. Oh. Because all domain or pronouns is a constant, they do not change. Only isim tukar. Okay. But it was a good question though, Haji. Very observant. Saya pening-pening benda yang atas bawah depan ni, saya pening. Yes. But domain is always the same. Tapi kalau isim, dia akan berubah jadi fathah ataupun kasrah ataupun dhammah ya. Tak semualah, ada yang mamnun bila saraf jadi dhamma fathah saja. Mamnun bila saraf dia dia tak ada baris bawah kan. Yes. Right. Bagus soalan Haji. Makna Haji dah nampak lah tu. Masuk nampak sikit-sikit insya-Allah. Dah, betul dah tu. Dan ra'aitumu, ra'aitumuhu tu dipanggil ini kalau sambung tum bila sambung dengan hu domir kita tambah waw ya. Ini tum tambah dengan domir form hu ke form ke ha. Ya. Kita tambah waw ya. Ya. Dahsyat ke bahasa Arab ya. Yes. Satu baris tu dia satu sentence. Yes, satu word di satu sentence. Satu words. One word is one sentence. Ra'aitumuhu, you saw him. Basically two words lah basically ya. Tapi macam tu kalau kita tengok dalam bahasa dia, macam mana kita nak kenal baris dia, yang apa ayat yang tak ada baris tadi? Oh, dia biasa lah, you have to know. Dia biasa. Sebab tu kalau kita tulis macam ni kan, normally kalau tak ada baris, dia akan tulis macam ni lah. Itu muhu. Kalau tak biasa memang tak dibaca lah. yes. Sebab dia orang tahu kalau ra'a, they all know ra'a is the fi'il madhi. Yeah. Dia telah melihat. So nak bila sama jadi saya melihat, saya telah melihat. Jadi ra'aitu. Dia kan tahu. Dia kan tulisnya ni. Dia kan tahu I saw kan, I saw him, kata ra'aituhu. Dia tahu ra'aituhu, dia tahu dah. Sebab dia dah tahu kalau
Kalau you you untuk feminine raaitihi. Kalau anta raaitahu. Ya, betul. Okay. Buat table. Sebab fi'il madi dia punya verb selalu kat depan, dia punya actual verb in the front, dia tambah dia punya fa'il dia kat belakang ya. Kalau tu raaitu saya, raaita anta, raaiti anti, raaina nahnu, nahnu, raaitum you, all of you, raaitunna antunna ya, tunna, raat hiya, raat hiya, dan raaita ya raat ya, kalau hiya raat saja. Ah ialah macam zahabat kharajat gitu ya, kan. Yes, yang ni kita buang dari maksudlah jadi ra'at. Ah, oh untuk yang ra'a tu dia jadi ra'at. Buang alif maksurah. Okay. Okay. Original. Rakaman 27 hari bulan you tak upload lagi eh? You tak upload dia? I cannot find it. Okay. 27. Okay. Pada masuk dah. Asal dah. 27. Pada masuk. Wednesday punya. Ada apa ada? Okay, okay. Ada apa dia siap? Okay. Ada lagi? Oh, ke 10 dah rupanya. So, yeah, just finish number 4 kan. Ghazal Tom. So, samalah. Bila Tom dengan tu jadi tumuhu ya, gazal tumuhu, qatal tumuhum, sa'al tumuha, du'asa. So any tom dengan domir pronoun dia bertambah waw ya, tambah waw. Untuk tom saja, untuk tom saja, tom saja. Yang lain tambah tu jelah. Kalau raaitu jadi raaituhu lah ya. Raaita raaitahu, kalau raaiti raaitihi. Kalau raiti dengan ha, raiti ha juga dia tak tukar tihi, raiti ha. Kalau him, kalau hom jadi raiti him. Raiti him. Oh ya. Raiti him. Tu siapa tu kalau raiti anti ya? Ha, anti. Anti saw them, saw them ya. Yeah. You saw them. Yeah. Tapi kalau tambah you saw them, raiti him. Ra'ai tihi, ra'ai tihi apa? Himuha, ra'ai tihi himuha, ra'ai tihi himu hum, ra'ai tihi himu hum, ra'ai tihi himu hum. Eh, ra'aiti him. Sorry, ra'aiti him. Sorry. Betul itu ra'aiti him. Ra'aiti him. Silap lah. Ra'aiti him. You saw them. Sorry. Forget about the one. Tambah ti him eh. Sebab nak tunjuk him. Ra'aiti him. Sebab dia kasrah ya. Jadi him. Kalau ra'aitihi ya, bukan ra'aitihu, ra'aitihi. Sebab dia kasrah. Tapi ha, ra'aitiha. Ya, ra'aitiha. Alright? Alright, ada soalan? Oh, jadi home tu boleh jadi him. Yes, sebab dia tanda bawah ya. Kalau bawah. Yes. Dan ra'aiti him tu adalah anti lah tu kan? Yes. You saw them. You saw for feminine. Them. You for feminine. Saw them. Yeah, anti.
Ni kita belajar dulu kan? Oh, the different masdar for verb kan? Past tense. Kita yeah, buat dah dulu. Yeah. Kita buat exercise dulu. Alright. Kita berhenti sini dulu. Tomorrow kita, lusa kita sambung. Number 5 insyaAllah. Ya. Kana. Oh, Kana. Number 6, number 7, 8. Oh, panjang ke? Okay. So, lusa kita sambung yang the rest. InsyaAllah. Alright. Yeah. Yeah, okay.